Keputusan membeli kereta baru untuk kegunaan rasmi Menteri Besar Kedah dibuat atas keperluan bagi menggantikan kenderaan lama yang kerap rosak. Menerusi Berita Harian menjelaskan perkara itu, Datuk Seri Muhammad Matnor berkata, kos penyelenggaraan dan pembaikan kereta yang terlalu tinggi menyebabkan ia tidak lagi berbaloi digunakan. Pada masa sama, jelasnya kerajaan negeri tidak pernah membeli kereta untuk kegunaan Menteri Besar sejak Mei 2020 dan beliau selama ini hanya menggunakan kereta yang dibeli Menteri Besar terdahulu. Kedua-dua Mercedes-Benz itu pernah rosak tengah jalan, kadang-kadang sengat sebelah, kadang-kadang terangkat sebab masalah suspensi. Jadi, Mercedes ini bila sampai satu peringkat penggunaannya sudah tidak ekonomi lagi. Tapi kita baiki juga sebab nampak macam masih elok dan setiap kali baiki kena sampai RM50,000. Kereta baru bukan kereta mewah. Biasa-biasa saja. Kalau saya nak beli sendiri pun saya ada duit dua buah boleh beli. Tak mahal sangat pun tapi dah kerajaan beli saya naik. Pihak yang cemburu tunggu jadi menteri besar esok kamu beli naik katanya. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis berbuka puasa anjuran PAS kawasan Sungai Petani di sini semalam. Sebelum ini tular di media sosial isu kenderaan utiliti sukan buatan Korea Selatan jenis Hyundai Palisade digunakan Muhammad Sanusi yang menggunakan nombor pendaftaran KCX8.